Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat murtabak mini versi simple. Ha, jom kita start. Okay, first tumiskan 2 biji bawang Holland, 2-3 biji ubi kentang. Bila dah garing sikit, tambahkan 5 ulas bawang putih, 400 gram daging kisar, 4 sudu serbuk kari ayam daging. And then tambahlah garam, gula. Lepas tu letakkan air. Air tu lebih sikit pun tak apa, sebab nanti bila dia kering barulah orang kata kentang dengan daging tu lagi empuk lah. Okay, lepas tu kita bawa keluar, sejukkan sekejap. And then gaulkan dengan 2 biji telur. Lepas tu letakkan atas kulit popiah. Yang ni aku guna dalam 2 keping. Lepas tu sapukanlah air sikit. By the way, nak ucapkan selamat hari guru kepada cikgu-cikgu di seluruh Malaysia, especially cikgu di Sekolah Kebangsaan Ismail Petra 1 dan juga SMK Ismail Petra. I miss my school. So okay, lepas tu kita gorengkan kita punya murtabak tadi. And then sekarang dah siap lah. Yang ni aku ada letak cheese sikit kat dalam, lagi sedap lah. Okay lah, selamat mencuba. Yeah.